So ni Nutella gunung berapi. Nampak ni. Kau dia baru keluar pada oven. Bila keluar pada oven, dia punya coklat meleleh lah lagi. So Mama Harin saja je nak makan yang baru keluar pada oven. Yang meleleh macam tu. Eh. Kan? Ya Allah. Kalau korang nak efek macam ni, korang kena masuk oven tau. Kena masuk oven dulu ataupun microwave dulu sebelum korang makan. Nampak? Nutella gunung berapi versi baru keluar pada oven. So, korang panaskan dalam microwave tau kalau nak cairkan coklat dia balik. Sebab in between dia tu ada coklat. Betul lambat. Kan? Bye. Thank you.